kesan pada penduduk kawasan ni, ada tercemar ke sungai ke rosak ke macam mana? Kalau tempat ini di, sebagai tapak pelusan sampah, orang kampung akan rasa air tercemar, bau tercemar, dan juga mereka kesihatan mereka akan terjejas. Ini jadilah masalah kesan negatif kepada orang kampung dan juga penduduk-penduduk di tempat ini. Tempat pelumpuhan sampah ini adalah lebih kurang 400 meter daripada kawasan kampung. Saya sebagai kawasan kampung memang membantah sekeras-kerasnya untuk pelumpuhan sampah dibuat tempat kami. Lagipun boleh mencemarkan air-air yang di sungai yang jadi punca, air-air minum daripada itu. Jadi kami minta supaya pihak kerajaan menimbangkan. Kami telah memberitahu kepada ahli parlimen dan ahli DUN supaya hadir mendengar rayuan kami supaya didengar dan boleh bawa ke atas lagi. Jadi rayuan raya ini mudah-mudahan dapat diterima oleh pihak kerajaan, terutama khasnya kerajaan negeri Johor, supaya pelusan sampah jangan dibuat tempat kami. Kami memang menyokong kalau pelusan sampah, tapi dibuanglah di tempat lain yang agak selamat.